dan selamat berujung minggu kawan-kawan. Nah, kita simbang-simbang saja kawan-kawan. Macam mana kita punya keadaan. So, macam biasa geng, macam biasa yang belajar dengan saya lah. Ada ikut step psikologi. Sebenarnya teknik saya ini sebetulnya memang dia ada indikator. Indikator itu saya gunakan sebagai psikologi. Macam itu geng. Itu yang mau belajar lah. Nah, kalau tidak itu abaikan saja. Itu dari kamu saja geng sebetulnya dalam trade nih. So mula-mula memanglah susah geng. Kau step 1, step 2. Tapi di apa yang saya ajar tuh di step-step tuh kalau kamu sudah mahir, kamu boleh jaga money management kamu sebetulnya. Macam tu geng. Sebab trade ni kau tidak boleh ikut hati kau sebetulnya. Kalau ikut hati kau binasa lah. Macam tu geng. Kau mesti ada satu strategi kau dalam sehari itu kau mau dapat berapa, macam tu. So kita berbalik kepada Bitcoin. Nah, Bitcoin ni 2 minggu lalu saya macam ada buat itu analisa lah. So analisa saya memang tepat lah. Analisa saya sampai di atas juga kan, tinggi lagi. Sama satu kalau ada yang nampak saya buat analisa, so kamu boleh nampak lah macam mana apa result dia. Macam tu geng. Habis saya malas mau analisa ni bisa nih untuk saya lah, untuk di YouTube nih. Sebab saya bukan penganalisa untuk mingguan pun. Saya saja saya bagi macam mana saya analisa, and then apa yang kamu nampak sekarang dia punya keputusan macam tu geng. Macam tu dia punya apa macam tu lah apa yang terjadi. Ini BTC ni turun lagi nih. Dia sideways dulu nih ya geng. BTC ini dia akan sideways nih. Apa yang saya tengok lah dia akan mula sideways macam tu. Dia akan coba lawan lah. Dia akan coba lawan zone kedua, and then zone pertama, zone kedua dia akan lawan. Dia akan cari satu direction nanti. Macam tu geng. Dalam 2 jam lagi macam tu atau 3 jam dia akan buat satu perubahan lah. Trade ni kena santai geng sebetulnya. Kalau kau tahu saya punya step 1, step 2, step 3, kau akan tahu benda ni. Macam tu. Tapi dengan satu syarat, kau kena buang kau punya teknik lama lah. Kebanyakan yang tidak paham diorang sebenarnya diorang terperangkap dengan step-step yang ada. Sebab kan diorang masih punya ilmu masih lagi bercampur. Susah untuk dilupakan geng. Macam tu geng. Susah untuk dilupakan dan kau tidak fokus. Itu penyebab dia kau akan gagal lah. Macam tu geng. Tapi benda ni kalau kamu sudah pandai, sudah faham, sudah dapat buka minda kamu akan nampak lah apa yang terjadi sebetulnya dalam market ni. Ini macam menaikkan geng. Kalau tahu, yang tahu saya akan tahu lah apa yang kamu perlu tengok. Itu ada dalam step lah. Habis saya pun malas mau buat sebetulnya YouTube ni. Sebab saya pun mau juga rehat kan. Sebab saya ni bukannya yang apa punya. Seperti apa yang saya cakap, saya bukan cari populariti geng. Tidak. Dan saya bukan yang membagi signal punya. Tidak. Kalau kau ada betul-betul minat, kau kena ikut step lah dalam cara saya punya trade. Itu saja geng.
Macam tu. So ni macam dia mau naik lagi ni geng. Masih naik nih geng. Kita tengok 30 masih naik kan ya. Oh dia masih di awang-awangan geng. 15 apa? Oh masih lagi di awang-awangan geng. 5. Oh contoh geng ya. Nah, di sini saya tidak buat apa-apa pembelajaran. Kita tengok-tengok saja. Nah, simbang-simbang saja geng, simbang-simbang kosong. Nah, macam tu, simbang-simbang kosong. Ini apa yang apalah yang kita tengok. Aku punya BTC pun running nih geng, dari minggu lalu lagi ambil. Macam tu geng. So di step-step aku tuh lah ada rahasia aku dalam trade sebetulnya geng. Macam tu. So aku mau terangkan banyak-banyak pun di sini tidak guna juga. Sebab kemungkinan saya ni kadang-kadang saya akan boleh buat, kadang-kadang kalau saya tidak masalah saya tidak dapat buat. Macam tu geng. Cuma mungkin nanti saya bagi satu link lah untuk update macam tu. Untuk update pembelajaran macam mana macam tu. Saya akan buat macam tu lah. Tapi itu untuk hanya yang join lah. Yang tidak join tu memang tiada lah update di sana geng. So aku akan buat macam tu lah. Sebab di YouTube kalau aku buat terbuka pun bukan semua orang ikut aku kan dalam belajar. So aku ndak buat lah secara terbuka geng. Macam tu. So terpulang kepada kamu yang mau belajar, kamu dapat belajar. Yang tidak, tidaklah. Sebab aku pun ada masa-masa aku juga. Ada kehidupan aku geng. Macam tu. So kalau kamu belajar, itu yang akan buat kamu jadi macam saya juga. Kamu akan jadi santai macam tu. Tidak pun memikirkan apa-apa. Paket buka, ada setup, ikut. Tiada setup, diam-diam. Macam tu geng. So apa yang kita nampak, XEU semalam 3318. Oh naik geng, XEU semalam. Rugi tidak ikut geng. Saya ada beli juga nih geng. Kamu jangan takut. Kalau saya ikut saja geng. So kalau cuan kita tengok. Tengok. Apa dia buat geng? Dia dah naik. Ting. Dah naik. So karena ikut masa dia dan kamu punya zone sebetulnya. Kalau yang ada belajar di step 3, kamu akan dapat carilah di mana zone-zone kamu tuh. Macam tuh. Kalau di bahagian apa pula kotak, kamu akan dapat juga sebetulnya. Macam tu geng. Kamu juga akan dapat di mana kamu TP dan di mana kamu buat reversal. Kamu akan dapat macam tu kalau di step 3 lah. Kamu akan dapat macam tu geng. Macam tu. Kau tidak kisah pun dia turun nih, kau sudah tahu tempat dia di mana, dia turun. And then kau tengok lah, dia tidak tembus, kau filter, and then kau masuk balik. Itu kalau di teknik kotak. Teknik kotak kau akan dapat tuh geng. Saya beritahu, kalau kau sudah menguasai dia, kau akan dapat tuh. Kau akan dapat buat ambil balik di bawah tuh dan kau buy. Macam tu geng. So minggu depan macam mana nih minggu depan nih? Mana apa yang akan terjadi minggu depan? Minggu depan dia akan setway ya geng. Saya beritahu, dia akan setway dulu, baru dia akan buat satu dia punya direction lah macam tu.
minggu depan macam tu geng. Apa yang aku nampak di sini, kalau harga apa yang saya nyatakan kamu kena belajar BRN. Macam tu geng. BRN ni di mana? Tengok dulu BRN. Di sini BRN. So harga masih berpihak kepada buy. Setelah market tutup, harga masih berpihak kepada buy. So harga tu kamu kena awas lah. Macam tu geng. Ini kalau kamu ada belajar BRN lah, sebab dia punya video pun pasal BRN tu yang basic yang ada kan geng. Saya belum lagi buat yang advance punya. So kau kena belajar dulu step-step yang lain tu, baru saya boleh buat lah. Kau kuasai dulu. Saya tidak boleh buat berterusan disebabkan itulah tu. Kau tidak akan dapat buat benda tu kalau dia tidak psikologi dia. Macam tu. Kau tidak boleh running geng. Tapi dengan step-step tu kamu boleh dapat profit lah sebetulnya. Macam tu geng. Step 1, step 2, step 3, dengan kotak MM tu, kalau kamu sudah kuasai, kamu akan dapat masuk ke dalam market ni dengan santai saja geng. Macam tu geng. Tidak ada masalah sebetulnya. Jadi itulah apa yang ada di dalam tempat pembelajaran tutorial yang berbayar tu geng. Saya buatkan khas supaya kamu lebih tahu. Ini benda saya terus terang lah geng. Kalau kau pandai benda tu semua tu kan, kau sekejap saya pandai profit, sekejap saya pandai trade. Dengan satu syarat, kau kena buang teknik kau lama. Macam tu geng. Dengan syarat-syarat tu kau sudah boleh trade sebetulnya. Macam tu. Akan jadi macam tu lah. So benda yang kau beli akan berbaloi sebetulnya untuk diri kau sebenarnya. Cuma kau kena belajar slowly dalam pembelajaran tu, apa yang perlu kamu tengok, apa yang perlu kamu tengok. Macam tu geng. Belajar trade ni memang macam tu. Kalau mula-mula, itu apa yang saya buat step tu, di mana macam mana saya belajar dari mula-mula dalam menggunakan trade ni, dalam menggunakan teknik ini. Macam tu geng. Itu yang saya buat sebetulnya. Macam mana mula-mula saya belajar dulu, and then macam mana saya cipta benda tu, macam mana saya jadikan dia psikologi. Itulah langkah pertama yang saya buat dulu. Dengan step kedua, saya ubah benda ni macam ni. Keadaan dia macam ni, aku dapat zone, aku dapat apa semua, and then tempat waiting area aku dapat ni. Macam tu. Selepas tu, step ketiga pula, macam mana aku mapping. Bila aku mapping macam ni, mapping tu tepat. Bila aku mau jaga MM aku yang terpaling baik, aku menggunakan teknik kotak tu geng. Bila kotak tu aku sudah ada, janganlah kau lupakan pula yang step 1, 2 dan 3 geng. Kau kena buat satu kombinasi dengan beberapa teknik tu supaya kau lebih nampak dia punya confirmation. Macam tu. Ini apa yang ada dalam step tu lah. Siapa yang tanya macam tu, itu yang akan terjadi lah sekiranya kau sudah belajar beberapa step tu. Kau akan dapat atur kau punya apa semua sebetulnya. Jadi ini ilmu psikologi, cara saya untuk ajar. Baru kau akan jadi seorang yang profitable. Kalau tidak memang tidak dapat geng. Kalau kau lompat terus, memang tidak dapat. So benda ni kau kena pahami satu-satu sebetulnya stepnya. Macam mana tengok apa fungsi dia. Itu yang kau kena ingat. Kau kena ingat fungsi dia saja, dan fahami apa fungsi dia tu. Itu saja. Dua benda tu kau kena tahu. Kau ingat satu, dan kau fahami satu. Macam tu cara belajar geng. Kau mesti ingat, simpan di otak, and then kau fahami. Bila sudah kau faham, kau ingat dan faham. Kedua-duanya kau dapat sekali. Macam tu geng. Psikologi dia macam tu. Jadi kau jadi seorang trader lah.
Macam tu geng, kau akan jadi seorang trader yang akan mungkin boleh membantu kamu lah untuk lebih memahami. Macam tu. Walaupun macam berbelit dia punya psikologi dia macam berbelit, tapi sebenarnya itu adalah satu psikologi untuk mendidik kamu. Macam tu geng. Memang nampak kalau kamu dengar saya cakap memang macam seorang yang nakal lah. Tapi dari segi benda macam ni saya memang tahu macam mana psikologi dia. Kamu akan dapat pulih menjadi seorang trader. Macam tu geng. Sebab apa yang saya guna ni adalah cara-cara orang kita geng. Orang kita. Macam tu. Saya guna yang cara-cara, bukan yang cara orang yang berpendidikan yang betul-betul konon macam berpendidikan. Orang tidak faham apa dia ajar, sebab dia guna psikologi lain. Psikologi dia mau cari apa. Macam tu masa dia mengajar tu. Begitu geng. Itulah kamu tidak pandai faham. Apa tujuan dia buat supaya kamu tidak pandai faham? Memang ada kan. Sebab kalau yang macam saya, step saya 1, 2, 3 nih, kalau kamu sudah pandai dalam trade, so kamu akan berpikir sendiri benda tu. Kamu akan fikirkan balik apa yang ada di step 1, step 2, step 3 dan teknik kotak tu. Kamu akan fikirkan balik. Kalau kamu sudah ada pengalaman yang bertahun-tahun lah dalam trade, so benda tu apa yang ada di sana sebetulnya, apa yang dia mau ajar, kamu akan tahu tu geng. Kalau kamu ada yang ambil lah dari saya tu barang. Kalau kamu baru lagi dalam bidang trade, memang susah lah, kamu tidak akan faham benda tu. Tapi kalau orang-orang yang lama sudah, kamu kasih banding dengan teknik kamu pun tidak masalah geng. Itu apa yang saya pernah cakap. Kau teknik kau apalah, ini kah apakah, kita tidak payah cakap lah apa-apa teknik kan. Tapi bila kau nampak psikologi itu, kau akan terbuka terus apa dalam kepala kau geng. Selama ni kenapa aku macam ni, padahal benda ni di depan mata, cuma aku tidak sabar. Kau akan dapat buka minda kau macam tu. Dan kau, di sana kau akan tahu teknik yang sebelum-sebelum ni kau belajar tu, apa dia punya psikologi untuk kau, apa motif teknik tu kena buat. Kau akan tahu geng apa dia punya apa. Itulah saya tidak percaya dengan teknik-teknik yang moden. Saya tidak percaya tu geng. Dia hebat ke apa, saya tidak percaya tu dengan teknik-teknik yang moden. Macam tu geng. Kalau selagi dia apa, ini kita berbalik kepada Fibo lah. Fibo geng, apa yang saya ada up sebelum ni di YouTube, selagi dia ukur guna Kindle, selagi itu saya tidak percaya geng. Macam tu. Tapi kalau dia ukur guna Pinba, aku percaya geng. Macam tu. Ataupun dia mau pandai juga, tahu dia punya psikologi apa, psikologi dia apa yang dia perlu guna untuk Pinba. Macam tu geng. Itulah ilmu ni sebetulnya banyak. Cuma kalau saya salurkan semua ilmu tu, pening lah, lagi lah pening geng. Stres orang yang belajar geng. Silap-silap gestrik geng, naik dugal geng. Sebab depression belajar macam tu geng. Jadi saya tidak kongsi secara terus menerus. Sebab ada juga yang tanya geng, ada yang tanya sama saya macam tu, mau belajar ini, mau belajar itu. Sebab kau tidak boleh campur-campur geng. Kau mesti fokus kepada satu teknik dulu, and then bila kau sudah pandai teknik tu, baru kau akan gabung benda tu, baru kau akan jadi mantap geng. Tapi asas untuk semua itu ada di tempat aku sini, di step tu. Itulah kau kena perlu belajar betul-betul benda tu. So bila asas tu kau dapat, apa-apa teknik kau guna pun kau akan dapat baca geng. Dan kau akan nampaklah kau di sana
bahawa aku salah tarik fibo selama ni. Macam tu geng. Dia macam-macam geng teknik ni sebetulnya, tapi asas berada di step 1, 2, 3 dan teknik kotak tu. Asas semua ada di sana sebetulnya dalam kau mau trade sebetulnya. Macam tu. Asas saja tu geng sebetulnya. Asas untuk jadi trade seorang trader, itulah asas yang kau perlu ada sebetulnya. Asas yang untuk jadi profesional. Bukan asas yang biasa geng. Itu bukan asas yang biasa-biasa. Saya beritahu. Jadi bila kau tahu benda tu, kau akan dapat cari skill kau terbaru dalam trade. Macam tu geng. Saya pun memang ada skill dalam trade. Macam mana saya boleh seminggu tu saya mau pergi mana, sebulan tu saya mau pergi mana, saya mau buat apa. Macam tu geng. Dari sanalah asas dia bermula untuk kamu belajar jadi seorang trader yang macam tu. Macam tu geng. Senang dia cakap geng. Macam tu. Saya tahu juga ada yang akan senang saya betul. Ini. Macam tu geng. Kalau kau setakat, itulah saya cakap, kalau kau setakat guna indikator tapi kau tidak tahu psikologi, kau tidak akan tahu juga sebetulnya. Macam tu geng. So saya tidak kisahlah mana yang pandai sudah tu, yang pandai betul sudah dengan teknik dia sendiri, itu kamu kena perkuatkan lagi teknik kamu tu lah. Macam tu geng. Sebab kalau bagi saya, kalau saya punya style trade, saya akan terus ambil seminggu tu geng. Macam tu, simple saja saya punya gaya kalau dalam trade. Dalam minggu ni apa dia buat? Adakah dia buat reversal? Aku ambil reversal lah. Macam tu. Minggu lalu apa dia buat? Minggu ni apa dia buat? Minggu depan apa dia buat? Macam tu. Kita akan dapat detik semua tu geng. Kalau kau sudah pandai dengan step-step yang aku ajar tu sampai ke label atas tu, kau akan dapatlah benda tu macam mana kau boleh tahu. Macam tu geng. Simple saja sebetulnya dalam trade ni, kalau kamu mau tahu lah. Cuma kau kena latih psikologi apa yang kau guna untuk kau trade. Macam tu geng. Itulah dimana aku ada buat asisten dia, aku guna indikator, tapi psikologi dia lain. Macam tu. So kau ada dua-dua benda tu, baru kau akan berjaya geng. Kalau tidak, mana kau berjaya. Itulah guna dia psikologi dalam trade. Sebetulnya dalam step 1, step 2, step 3 dengan teknik kotak tu, semua di sana sebetulnya adalah psikologi geng. Saya beritahu kamu terus terang. Bukan saya cakap ini kosong saja. Dia ada psikologi yang saya bagi satu-satu di sana. Macam tu, satu-satu psikologi itu ada saya bagi di dalam tu, di dalam tutorial tu. So benda tu yang kamu kena belajar lah. So kalau kau sudah pandai benda tu, senanglah kau trade geng. Tidaklah kau stres, tidaklah kau gestrik. Macam tu geng. Ini pengalaman lah geng, pengalaman. Saya cakap gestrik tu. Gestrik tu sebetulnya akan terjadi sekiranya kau depression dalam kau punya trading. So fikiran kau tidak akan menentu geng. Kau sudah MC macam ni lah. Macam ni kan geng. Kau nampak benda ni buy. Lepas tu bila kau buy, dia sell. Kau pun mau hantam balik buy lagi di sini. Oh dia pull back nih, kau hantam. Tapi asisten kau menyatakan dia memang tidak akan tembus. So kenapa kau mau buy lagi? Itu kalau kau pandai lah. Kalau kau tidak pandai, memang jadi macam tu lah. Jadi so di sana kau depression. So kau berdendam, geng. Kau berdendam geng. Macam ni kan. Kau buy, dia sell. Kau ikutlah. Sell nih, sell. Lepas tu tidak lama kau sudah buy di sini. And then
dia sell tiba-tiba, memanglah kau mau buy balik kan. Jadi bila kau buy naik, leganya buy geng, sell balik geng. Nah, anda kau depression geng. Sebab kau tidak tunggu waiting zone kau. Itulah guna dia ada step dalam ni trading. Bukan kau mau suka-suka masuk. Macam tu. Kau kena pastikan dulu. Macam tu geng. Sebab ni setiap candle ni dia ada dia punya siapa yang berkuasa pada masa tu. Kau mau kena tahu tu geng, baru kau boleh trade. Sebenarnya psikologi dia macam tu geng. Sebab kalau yang di bawah ni kadang-kadang ada yang tidak faham geng. Ada yang tidak faham apa guna benda ni, stocks ni. So stocks ni sebelum ni saya ada juga buat macam mana dia punya label-label, peringkat-peringkat dia yang dia akan buat, di mana dia berlaku. Saya ada buat juga sebelum ni geng. Kamu kena rajin-rajin rujuk lah. So ni aku guna 50 dengan 514. Apa kombinasi antara dua ni? Ini kamu kena faham sebelum kamu lebih memahami. Macam tu. Macam tu yang punya function geng. Ini bagi goal lah. Bagi goal memang macam tu. Macam tu geng. Saya memang tidak bagi signal lah geng. Ada yang apalah cakap saya main-main saja di YouTube. Aku tidak bawa pun kamu untuk buy, aku tidak bawa pun kamu untuk sell geng. Sebab dalam tujuan aku di sini aku melatih kamu, melatih orang yang ada step saja, yang belajar step dengan aku. Macam tu geng. So dia akan apalah macam tu, dia akan dapat apa yang dia mau. Macam tu. So ni aku tengok dulu. Set way habis ni geng. Tapi kalau kamu set way habis, kamu kena tunggulah. Ni kalau ada teknik kotak, kamu kena cari kotak dulu, and then kamu akan tengok lah. Kamu akan tengok zone kamu tu macam mana. Zone 1, zone 2. Tunggu geng. Sebab kalau aku tengok di sini dia masih dalam keadaan di atas 50. So dia mau cuba nih sebetulnya. Mau cuba dulu, tapi tidak apalah, kita tunggu saja. Macam tu kalau market. Sebab market ni dia tidak terus terbang, geng, tidak terus terbang. Kecuali benda tu nanti bila kamu sudah lama belajar, baru kamu akan tahu di mana dia akan terus terbang. Bila kamu sudah lama-lama, kamu akan sedar benda tu. Di mana tempat tu kamu ada step 1, step 2, step 3. Bila lama sudah kamu sudah paham, baru kamu akan sedar di mana market akan buat satu action yang kuat. Kamu akan tahu tu geng. Itulah gunanya belajar geng. Sebab saya tidak boleh bagi tahu benda tu secara terbuka. Tidak boleh geng. Sebab manusia sekarang lain sikit. Ada yang cari maklumat untuk belajar, ada juga cari untuk maklumat untuk dia buat guna benda lain. Macam tu geng. Itu manusia lah punya pikiran. Tapi tidak kisahlah, sebab benda tu pun saya akan hanya ajarkan dengan macam cara macam tu saja. Saya guna tutorial saja. Tapi kalau kamu jumpa dengan saya, memang kamu akan jadi hebat lah. Macam tu geng. Tapi saya memang tidak mau jumpa orang lah. Sebab tujuan saya macam tu. Saya memang kasih silent siapa saya sebetul dia, di mana saya. Memang saya kasih silent. Saya hanya ajar, boleh ajar. Macam tu terpulang kepada nasib kamu geng. Sebab saya punya pelajar pun bukan juga calang-calang geng yang ikut, yang berjaya. Macam tu geng. Yang
belajar dengan saya, ada yang jadi hebat sudah geng dalam saya punya skill nih. Teknik psikologi dia sudah tahu semua. Macam tu geng. Bukan dia ada geng, ada. Tapi lama lah belajar dengan saya, lama, banyak menimba ilmu, rajin belajar, jadi hebat lah. Kalau tidak rajin sama juga. Kau dapat pun video aku, kau belajar tidak rajin, sama lah cerita dia geng. Sama sih cerita dia betul. Ada benda tu tapi tidak usaha, so kau akan gagal lah. Tapi kalau kau tahan dengan keadaan tu, maksudnya macam kau memang apa orang cakap nekat lah untuk belajar, kau kan pandai geng. Macam saya juga, dulu saya memang orang yang susah geng, kehidupan pun susah betul, tapi saya nekat sebab saya mau belajar karena apa? Karena saya faham saya pun bukan kerja di mana-mana, pincin apapun tiada geng. Bukan ada pincin, bukan ada apa, macam tu. Saya tidak benda-benda macam tu. Kerja pun kerja swasta saya, harap-harap makan gaji. Macam tu. So di sana timbul lah, aku berusaha lah macam mana mau dapat duit, macam mana mau cari duit. Sebab benda ni dulu aku belajar sebenarnya untuk aku bila tidak kerja sudah, bila aku sudah orang cakap, aku punya niat macam tu lah, kalau aku tidak kerja sudah, aku kena cari satu kerja yang boleh aku cari duit dengan mudah. Sebab kita ni semakin hari semakin tua geng. Macam tu. Biarlah aku ada sawit 100 ekar sana, aku mampu ke buat? Kalau aku sudah tua, mana mampu geng, terpaksa aku cari pekerja juga. Macam tu. Biarlah aku ada ladang apa, ladang itu, ladang ini. Aku ada kebun ke, aku ada kebun durian ke. Manalah kita mampu sudah kalau kita sudah tua kan. So aku kena cari satu kerja juga untuk hari tua. Itulah niat saya geng, sebetulnya dalam saya untuk belajar benda ni. Macam tu. Lagipun itulah orang cakap, kalau kita sudah tua tidak kerja, di mana-mana pun kita kerja, mana juga kena terima kan. Susah syarikat company sudah mau terima kalau sudah kita berumur ni sebetulnya. Jadi kau kena ada satu, kau punya solution untuk benda tu. Bukan kita mau cari kaya geng, kita mau cari sedikit saja untuk kehidupan pun boleh, untuk perbelanjaan kita. Macam tu. Bagi saya dulu macam tu lah, saya punya apa, tapi tidak sangka lah pula di umur muda saya sudah tidak kerja geng. Itu yang terjadi geng sebetulnya. Tiba-tiba rasa boring pula kerja dengan company, sebab sudah tahu dengan trade. Bagus aku trade. Macam tu geng. Itu saya punya apalah dulu masa saya mula-mula. Sebab kerja dengan company ini sebetulnya banyak dia punya depression geng. Kau terlampau banyak kerja kau sebetulnya. Itu yang membuatkan saya nekat lah untuk belajar benda-benda macam ni. Kalau sekarang ni alah, aku baru trade 1 minggu, gaji aku di company dulu mungkin dia bayar setahun geng untuk gaji aku. Itulah dia punya kemanisan. Padahal aku duduk-duduk saja geng, kan juga pergi mana-mana. Tapi ni kalau sudah pandai lah geng. Kalau belum pandai, tidak pandai jaga lepas tu berserah kepada nasib. Ada juga trader macam tu geng, berserah kepada nasib geng. So benda ni itulah kena perlu belajar supaya kita tiada pemikiran macam tu geng.
Tidak pemikiran kita berserah kepada nasib pula. Adakah kau tengok chat? Aku masuklah sini. Mana tahu nasib baik. Itu benda tu jadi judi, geng. Jadi judi sebetulnya. Memang haram betul tu kalau macam tu. Tapi kalau benda ni kau tahu, so kau tidak menyerahkan nasib kau, geng. Kau ikut saja. Kau ikut saja pergerakannya. Itu bermakna kau sudah faham dengan trading. Kalau kau sudah faham, so senang sampai tahap ini kau tipi. Macam tu. Kau tipi lah, ambil sampai sudah. Macam tu. Sistem dia macam tu, geng. Ini kalau saya nampak ni kan dia mau naik nih, geng. Kita tengok harga lah. Dia sudah naik 21 2100. Ini XRP lah. XRP ini dia 2100. Oke. 22 sini. Tengoklah kalau dia tembus, harga ini dia akan boleh buat satu manipulate dan mungkin dia akan naik lah. Macam tu, geng. Kita kena tengok, geng. Tengok keadaan dah macam mana. Itulah nama dia trade, geng. Bila dia sudah naik ke poin 2.2, ini XRP ya, dia sudah buat sana candle baru apa semua. Dia sudah lah masa kau untuk ambil, kau mau buy kah, macam tu. Macam tu, geng. Sebab benda ni dia sudah dari 21 naik. Ini kalau BRN lah. Kalau BRN kau kena belajar sebetulnya macam tu. Belajar tengok harga, geng. Baru kau boleh kau tengok, baru kau boleh analisa. Macam tu. Tapi ni saya tengok dia macam turun nih, mau turun, tapi dia ada kekuatan untuk naik lagi. Kalau kita tengok Expo, apa yang di Expo buat tengok Expo ni dia ada kekuatan untuk naik sebetulnya. So kita kena pastikan benda ni dia boleh dia boleh buat satu candlestick yang baru di atas, ataupun ada persilangan kau punya envelope. Macam tu, geng. Baru kau akan cari sikit-sikit untuk dia buy kah, macam tu. Macam tu. Senang saja sebetulnya, geng, trade ni. Bukan susah. Tengok harga, kau tengok apa, kau bolehlah masuk ke dalam market. Tidak susah sebenarnya, tapi itulah kadang-kadang kalau kita tidak tahu benda tu memang kita susah juga mau buat kan. Itulah makanya perlu belajar, geng. Belajar dari bawah, baru kau akan boleh trade. Geng. So apa nih, Ethereum ni aku tengok dulu apa dia punya confirmation. Ethereum ni dia mau naik lagi nih, geng. Ethereum ni memang dia mau naik nih. Kita sekali imbas saya boleh nampak nih, geng, sebetulnya. Benda ni macam ni, kau boleh imbas kalau kau sudah pandai. Kalau kau tidak pandai memanglah, geng, memanglah kau bingung. Tapi kalau kau sudah pandai tengok, kau tidak bingung, geng. Mana ada bingung-bingung. Macam tu. Kau tidak akan bingung kalau kau sudah pandai lah. Tapi kalau tidak pandai itu memang bingung. Macam tu, geng. Itulah perlu belajar benda ni. Kalau kau belajar, kau tahulah. Macam tu. Kalau tidak belajar memanglah tidak tahu. Kalau saya, geng, saya terus terang kau dengan kamu, semua P ini pun saya boleh ikut dalam saya punya trading, dan saya memang ada ikut. Cuma saya tidak keluarkan. Macam tu, geng. Saya cari yang PP yang orang minat saja untuk saya buat saya punya konten. Ini Bitcoin, geng. Apa Bitcoin buat nih? Dia sudah naik 95. So 95 ni lah kita akan tengok, geng, sama ada dia dapat untuk dia tembus ataupun tidak.
Macam tu. Kalau dia sudah naik, kamu carilah dia punya pullback, and then kamu masuklah entry. Macam tu. Senang saja, geng. Kalau bagi saya lah. Tapi itulah, kamu kena relax. Ada setengah trader ni, dia mau shop entry, geng. Aku pun dah tahu apa tujuan dia mau shop entry. Susah juga kan. Dia mau shop entry juga. Lepas tu mau kasih tayang-tayang yang dia shop entry. Yang menunjukkan dia ni seorang yang hebat, geng. Itu yang ada apa yang berlaku lah. Ini saya tidak kata siapa-siapa, geng. Jadi kau punya apa, sebetulnya kau silap dalam kau punya trading. Cara kau silap, geng. Itulah yang satu-satunya candle tu kau mau kasih tengok sharp entry. Kau tengoklah yang kau sharp entry 1 minggu. Barulah hebat, geng. Macam tu. Itulah kena belajar sebetulnya. Kau bagilah tengok sharp entry yang 1 bulan kau trade. Barulah je hebat. Siapa pun respect tengok, geng. Ini kau kasih tengok yang kau sharp entry ni yang harian punya. So kalau ikut aku, kau masih lemah lah. Macam tu, geng. Ini bukan kita mengata, geng. Bukan kita kata siapa-siapa. So trade ni sebetulnya tujuan kau trade adalah untuk mencari keuntungan. Satu, kau kena simpan di mindset kau. Dan satu benda ni kau kena fahami. Kau kena kenal, kau kena fahami apa itu trade. Apa tujuan kau trade. Itu yang kau kena simpan di mindset kau, geng. Apa tujuan kau trade. Kau trade untuk tengok-tengok orang. Macam tu. Lepas tu kau tengok lagi, kau beli, kau sewa lagi kereta, geng. Kau post lagi yang kau ni kaya. Mau jadi macam tu kah, geng? Itu kah tujuan trade? Itu silap tujuan sudah tu, geng. Kau kena tahu tujuan kau untuk trade sebetulnya. Macam tu, geng. Baru kau boleh ada semangat. Tidak masalah untuk kau bagi tengok-tengok kekayaan kau. Tapi apa tujuan dia, geng? Macam tu. Kalau bagi saya, geng, bagus saya berdiam saja. Nanti saya buat-buat macam tu kena rumpak saya, geng. Kena cari uli LHDN. Account kena buku, kena bagi surat amla. Mati kita, geng. Kena suruh lapor di bank apa pendapatan kau, apa kerja kau. Macam tu akan jadi, geng, kalau kau buat macam tu. Tapi ni kalau macam account, geng, saya bagi tahu. Ada yang menyatakan account tu kena blok. Memang bank akan blok kalau duit kamu di dalam terlampau banyak. Dengan kemasukan yang banyak, dengan apa, kuantiti yang banyak, dengan berhari-hari kena bagi duit banyak, memang dia akan blok account tu. Dia akan panggil kamu ke bank sana. Dia akan tanya apa kamu punya kerja sebetulnya. Macam tu akan jadi macam tu lah. So bila kau sudah bagi alasan kau, kau ada data-data kau kan, di mana kau kena withdraw apa semua benda ni dari company ni, apa semua, apa yang kerja kau buat, kau trading, and then bank akan bagi satu kelulusan. Dia cuma interview kau. Bank akan bagi buat macam tu lah. So dia akan ubah account kau tu kepada account kira premium lah, macam bisnes punya account macam tu. So kau tidak akan ada masalah lagi di sana sebetulnya. Cuma cukai selalu sentiasa mengejarmu lah. Macam tu, geng. Kau tidak akan dapat lari juga daripada benda tu kalau kemasukan kau terlampau banyak. So pada yang tanya pasal tu lah, pasal account, so tidak masalah sebetulnya, geng. Mana-mana bank pun kalau kau ada dia punya penyebab kau punya duit tu dari mana, so benda tu akan jadi macam biasa saja sebetulnya. Cuma kau kena lapor diri kau lah di bank-bank yang kau libatkan
untuk kau di sana. Cuma dia ada syarat lah untuk kau keluarkan. Macam tu geng, kalau bank kau terlampau banyak sudah, kau mesti ada syarat. Kau tidak boleh keluarkan terus sekali kau punya duit. Sekiranya kau mau ambil duit lah, macam tu. Ada syarat-syaratnya juga. Terma dan syarat dia kau kena buat satu akaun yang berlainan, macam tu geng. So itulah ada di bank ni account untuk business account dan untuk personal. Untuk personal tu untuk perbelanjaan harian kau, macam tu. Ataupun untuk company-company yang bagi masukkan gaji di sana, diorang ada kena daftar juga geng. Macam tu. So itu untuk kamu punya kefahaman lah. Kalau kamu sudah menjadi seorang trader yang sudah berjaya geng, satu hari pendapatan 2K, satu hari 3K, satu hari 5K, itu akan jadi suspek. Kawan kamu akan kena suspek lah sesuatu, macam tu. So kau kena lapor diri di tempat bank yang kau buat tu, dan kau nyatakan lah dari mana kau dapat duit tu. Kalau tidak kau akan kena tahan amla lah, macam tu. Macam tu. Itu yang akan berlaku lah. Tak susah geng. Bank memang tambah simpan duit. Lebih banyak duit kau, lebih bank suka. Macam tu geng. Sebab bank ni dia ada juga dia punya trader dia. Bank tu kamu tidak tahu apa dia punya apa sebenarnya. Kenapa bank ni selalu kuku? Kamu tidak tahu apa sebab kan? Macam tu. Duit kita di dalam geng. Ramai duit kita di dalam tu. So diorang ada buat satu pelaburan dan apa jugalah, macam tu. Itu kalau bank. Jangan tipu lah diorang simpan saja. Mana ada. Diorang pun ada trader geng. Saya pun ada juga kawan yang trader yang untuk bank punya. Tapi bank dia akan ambil sehari itu berapa persen saja dalam diorang punya strategi. Bukan macam kita yang di luar nih, kamu kena ambil semua. Tidak geng. Bank dia ada strategi dia, berapa persen saja dia akan ambil, and then itulah pendapatan dia harian dia, macam tu. Dan ada juga akan diambil untuk yang long position. Sebulan ni berapa persen aku ambil. Itu bank punya gaya untuk trading diorang, macam tu. Dia memantau saja dia punya kerja. Itu apa? Trader dia. Kalau dia ambil untuk bulan ni dah ditengok berapa sampai berapa persen dia ambil lah. Macam tu geng. Contohnya, tapi selalu bank akan ambil tahunan lah. Macam tu. Tahun ni dia masuk, and then hujung tahun ni baru dia akan kutip, dia akan bagi faedah pada yang ada buat account di sana, macam tu. Itu kalau bank. So apa yang ada dengan order bank? Macam tu geng. Mana ada bank order macam tu? Kamu saya percaya bank ambil tahun-tahun lah. Tapi di jarang ada juga yang boleh ambil hari-hari, macam tu. Macam tu geng. Tapi tu di cawangan-cawangan yang besar lah. Kalau cawangan kecil mana ada. Macam tu geng. So kita simbang-simbang. 25, 26. 26 Bitcoin. Okay. Bitcoin tu tunggu confirmation lah geng. Mungkin separuh masa kedua, separuh masa pertama ni tengok keadaan dia macam mana. Kalau dia ada bagi direction, kamu ikut saja lah direction tu. Macam tu. XRP ni pun macam tu juga. Ethereum ni sama juga. Tunggu confirmation apa yang dia buat. Kalau dia masih lagi macam tu, bolehlah masuk. So kalau teknik kotak, kamu kan tahu lah di mana TP kamu, macam tu geng. Kalau kamu sudah apa benda ni, sebab kalau kamu tengok persen pun dia masih lagi di atas. So dia sudah kena dengan dia punya apa, dia akan cuba jugalah
Macam tu geng. Kalau kamu ikut kotak lah, teknik kotak. So sampai di sini dulu. Selamat berujung minggu. Siapapun malas mau banyak cakap-cakap geng, siapapun mau beriadah dulu geng. Mungkin saya merentas hutan dan sebagainya. Mungkin saya berlari-lari di pantai. Mungkin saya jogging-jogging, berbasikal, dan macam-macam aktiviti yang saya luangkan untuk saya punya aktiviti mingguan. Sebab saya tidak ikut nih, trade nih. Saya sudah ikut awal lagi. Buat apa saya mau ikut? Macam tu lah. Trader yang santai geng, bukan kau fighter. So ni benda trade ni geng, saya bagi tahu. Kau mau kena masuk di tempat yang betul saja sebetulnya. Bila kau masuk di tempat betul, kau boleh biar. Kenapa aku layer? Ada yang tanya kenapa aku layer. Aku boleh ambil untung daripada satu lot tu sebetulnya geng. Aku boleh buat model aku lagi, ataupun aku boleh keluarkan untuk perbelanjaan aku. Orang pandang apalah layer-layer. Kau layer di satu Kindle, memanglah kamu kena kutip. Tapi aku layer untuk satu minggu, senang lah geng. Kau duduk-duduk saja, tak ada kau buat apa-apa. Macam tu geng, simple saja. Skill tu, saya beritahu, skill masing-masing ada skill geng. Itulah saya cakap, kalau kau sudah pandai benda ni, kau akan dapat satu skill kau dalam trade. Macam tu. Jadi aku tanpa berlama-lama, aku mau repair brake basikal aku dulu. Disc brake dia ada masalah. Jadi sampai di sini dulu lah geng. Sebab aku dah dapat nih berbasikal nih. Kalau brake aku tuh rusak, nanti jatuh aku geng. Terjatuh aku timpang lah, macam mana? Nanti terlanggar, tidak brake, terlanggar orang, masalah juga kan. So aku kena atasi dulu masalah tu geng. Brake basikal aku ni macam ada masalah. Dia aku brake, dia tidak melekat. So aku kena buat benda tu dulu. Kalau tidak mana aku dapat berbasikal geng. Aku punya rollerblade pun rusak, pecah dia punya tayar. Sebab terlalu aktif kan, melompat-lompat, rusak. Jadi aku kena berbasikal minggu ni. Aku kena tunggu rollerblade aku yang baru untuk bermain-main di ujung minggu. Macam tu geng. So kita ada aktiviti kita geng. Bukannya aku robot, aku pun manusia, dan aku ada aktiviti aku untuk aku buat. Macam tu. Jadi aku ni suka bermain-main yang ekstrim kadang-kadang di luar untuk menyihatkan badan. Macam tu geng. Sebab trade ni kau kena perlu sihat dari segi fizikal dan mental, baru kau akan boleh mampu untuk trade sebetulnya. Supaya kau tidak bercelaru pikiran kau, dan fokus kau hanya kepada setup kau. Macam tu geng. Bila kau ada setup, masa kau ngam, apa semua ngam, kau masuk. Macam tu. Itu ada di step 2 tu geng. Saya ajar macam mana kau buat masa kau bila macam tu. So sampai sini dulu. Assalamualaikum dan selamat berujung minggu. Nanti aku tidak dapat jalan pula, sebab malam ni ada lagi orang buat rumah terbuka Las Raya. So aku kena bersenam dulu. Malam ni aku akan buatlah, pergi ke sana lagi. Tempat keluarga saya juga geng. Tempat saya punya keluarga lah, ada buat rumah terbuka lagi. Aku sudah buat hari itu, Indian sekarang dia yang buat lah. So sampai di sini dulu. Aku kena bersenam dulu geng. Bersenam, keluarkan peluh. Macam tu. Sebab kita ni terperangkap di dalam bilik saja hari-hari, dalam seminggu. Macam tu. Mana syok geng. Kadang-kadang aku di pantai trade ni, tapi itulah lari aku punya pemikiran kalau di pantai geng. Tertidur aku geng. So aku pun dalam bilik saja trade macam tu. Jadi sampai di sini dulu geng. Saya ni memang suka bergurau-gurau, jadi kamu jangan terlalu ambil hati lah. Memang sini seorang yang nakal geng. Tanpa nakal tu kita tidak akan berjaya geng. Saya begitu. Mau kena nakal sikit, baru berjaya. Macam tu geng.
walaupun pembelajaran kita sampai di mana saja, kita punya apa orang cakap, belajar pun tidak jauh, tidak sampai ijazah, tidak sampai apa, tapi kita ada benda lain untuk kita belajar, geng. Sebetulnya bukan setakat di sana pembelajaran. Banyak benda lain yang boleh akan buat kita berjaya kalau kita ada usaha. Sebab aku belajar nih semua nih, geng. Aku belajar dalam trade nih. Aku tidak perlu sijil pun aku masuk semasa aku belajar tuh, geng. Tidak perlu. Janji aku lulus mengira, lulus mengeja semua pembelajaran tahun 1 sampai tahun 6 aku sudah boleh trade sebetulnya. Macam tu, geng. Saya begitu. Kalau belajar dengan saya lah. Kalau belajar dengan saya, kau hanya perlu ada kelulusan kau, pandai mengira, sama pandai berpikir. Terus ya. Tidak perlu apa-apa sijil, geng. Kau belajar dengan aku. Jadi assalamualaikum. Bersikal aku sedang menunggu. Aku akan berbersikal beberapa kilometer pada pagi ini. Jalan-jalan, tapi tidak laju lagi, geng. Saya bukan yang racing punya. Bersikal tu bukan lomba, geng. Bersikal biasa saja. So aku pergi ke satu bukit sana. Aku mau mendaki bukit, tapi brake aku ada masalah. Aku kena repair dulu lah. Nanti terjatuh aku, geng, di bukit. Terguling-guling aku, geng. Macam tu. So safety first. Sama macam kita trade, geng. Safety first. Macam tu. So sampai di sini dulu. Assalamualaikum. Selamat berujung minggu.